Assalamualaikum semua. Assalamualaikum kawan. Nama saya Wan Herudin. Saya Nur Syukri. Kami mengambil peluang yang ada untuk menjemput rakan-rakan kawan-kawan sekalian ke majlis perkahwinan kami yang akan berlangsung pada Belawat ke berapa? Saya 5 bulan 3, dekat sikit, hari Sabtu di Kampung Batu Muda, Jalan Lumpur. Kuala Lumpur? Kuala Lumpur. Okey, awak kena beritahu Kuala Lumpur tau. Sebab kita ni berlainan negeri sebenarnya. Okey, dan belah saya pula akan berlangsung pada 12 Mac. Abang boleh fokus tak? Okey. 12 Mac 2011, iaitu pada hari Sabtu. Okey, majlis saya pula akan berlangsung di Batu Buluk Beach Resort Port Serangano. Dijemputlah kawan-kawan yang berada di sekitar Kuala Lumpur, Kuala Serangano dan tak kira lah di mana saja anda semua berada, jemput datang ke majlis kami akan berlangsung.